Terima kasih Tuan saya persilakan yang berhormat Batuk. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi ajma'in. Terima kasih Tuan Pengurusi. Saya teruskan dengan 010-200 pendidikan tinggi. Saya ingin menyentuh uh, tiga isu di bawah butiran pendidikan tinggi ini. Pertamanya berdasarkan statistik keboleh pasaran pada graduan pada tahun 2019, 63.5% daripada 330.000 330.557 orang graduan universiti memperolehi pekerjaan dalam tempoh 6 bulan selepas bergraduasi. 16.7% pula mengambil keputusan menyambung pelajaran ke peringkat lebih tinggi selain 13.8% masih tidak mendapat pekerjaan. Saya berpandangan kita berhadapan cabaran untuk mengekalkan peratusan yang tinggi bagi para graduan pada tahun 2020 nanti untuk mendapatkan pekerjaan dan keadaan ini mungkin akan berlarutan pada tahun depan. Soalan saya, apakah kementerian menyediakan langkah strategik bagi menangani isu mendapatkan pekerjaan khususnya kepada para graduan yang baru. Kedua, selain soal galakan pekerjaan dan keusahawanan yang diusahakan oleh pihak kementerian, saya juga ingin bertanya rancangan kementerian bagi turut menggalakkan para graduan baru menyambung pelajaran ke peringkat seterusnya. Sejauh mana program-program dan kempen dijalankan melibatkan pihak industri sendiri? bagi menggalakkan para graduan untuk menyambung pengajian mereka. Mohon penjelasan. Isu kedua adalah berkaitan dengan program My Brain 15 yang telah menaja kira-kira 56,000 para pelajar sebelum ini. Kementerian pernah menjelaskan bahawa program baru My Brain 15 akan diperkenalkan oleh kerajaan sebagai kesinambungan program My Brain 15 yang telah ditangguhkan oleh kerajaan sebelum ini. Oleh itu saya ingin mendapat mendapatkan penjelasan kementerian apakah bentuk program baru yang telah dicanangkan oleh pihak kementerian bagi tajaan mybrain pada tahun akan datang saya mengharapkan agar program-program tajaan menyambung pengajian ke peringkat sarjana dan kedoktoran ini tidak dikesampingkan oleh pihak kementerian sasaran 60000 pemegang phd menjelang 2023 sewajarnya sentiasa menjadi keutamaan oleh pihak kementerian. Perkara ketiga adalah berkaitan dengan PTPTN. Saya mengucapkan tahniah di atas langkah perlanjutan moratorium secara pukal sehingga Disember 2020 dalam mengurangkan bebanan kepada para peminjam. Saya ingin bertanya dalam tempoh bermula September, berapa ramai dalam kalangan peminjam yang telah mula membayar balik pinjaman walaupun masih dalam tempoh moratorium. Kedua mengenai aspek peminjaman pada tahun hadapan disebabkan pembayaran balik yang rendah pada tahun ini. Apakah ada penstrukturan portfolio PTPTN bagi memastikan para pelajar yang mahu mendapatkan pinjaman PTPTN pada tahun hadapan tidak berhadapan dengan halangan? Ketiga saya ingin tahu perkembangan cadangan penstrukturan semula bayaran balik sehingga umur 60 tahun. Selain langkah menangguhkan bayaran balik pinjaman sehingga maksimum 24 bulan. Berapa ramai yang telah mendapat manfaat daripada cadangan penstrukturan yang telah dikemukakan ini? Keempat, sebelum ini banyak kali dipangkitkan soal masih terdapat para peminjam PTPTN yang mengelak daripada membayar hutang pendidikan walaupun berkemampuan untuk berbuat demikian. Saya difahamkan pelbagai program libat urus telah dilaksanakan namun masih tidak nampak formula baru kementerian bagi menangani isu ini. Jadi saya mohon pandangan kementerian. Dan akhir sekali tuan pengerusi 040100 Pendidikan Politeknik dan Kolej Komuniti. Saya pernah membangkitkan di Dewan Yang Mulia ini mengenai penubuhan Kolej Komuniti di daerah Bacok yang sepatutnya telah beroperasi sekarang tetapi telah dibatalkan oleh kerajaan PH terdahulu. Justru sebagaimana jawapan uh, kerajaan baru-baru ini di Dewan Yang Mulia ini bahawa kerajaan memang berhasrat untuk menubuhkannya kembali melalui cadangan dalam RMK12 saya sekali lagi memohon dan mengharapkan agar Kolej Komuniti Baco ini dapat direalisasikan segera penubuhannya. Tambahan pula negeri Kelantan baru memiliki lima buah Kolej Komuniti yang hanya dapat menampung sejumlah seribu orang penuntut sahaja, sedangkan sambutannya amat menggalakkan. Selain ianya akan dapat membantu di dalam meningkatkan kualiti modal insan anak-anak muda di negeri Kelantan. Terima kasih. Pembusi. Terima kasih.